Sebut saja nama Dato' Hattan, pasti peminat muzik sangat mengenali figura ini yang boleh dikatakan otai dalam industri di Malaysia. Hattan juga seorang yang lantang dalam menegur penyanyi-penyanyi baru agar mereka dapat memperbaiki nyanyian. Guys, sebelum kita lanjutkan, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Mungkin ramai yang tak tahu, Adam Iman merupakan seorang komposer dan penulis lirik yang terlibat dalam album Uniboy berjudul Deluxe Version. Mereka menerima anugerah album terbaik Anugerah Industri Muzik ke-23 pada acara yang diadakan semalam. Menerusi Instagram Stories Hattan, penyanyi itu berkongsi foto Adam berada di atas pentas AIM23 sambil memegang trofi. Beliau mengucapkan tahniah kepada Adam dan meluahkan rasa bangga terhadap kejayaan anak lelakinya itu. Tahniah anak ayah, Adam Iman dan rakan-rakan, tulis Hattan yang disertakan dengan hashtag meluahkan rasa bangga, proud ayah ibu. Pemenang membawa pulang dana kandungan digital muzik berjumlah RM200,000 daripada Kementerian Komunikasi dan Multimedia sebagai insentif dan galakan kepada penggiat industri kreatif. Sekadar info, Adam merupakan anak tunggal Dato' Hattan dan isterinya Datin Aryani Muhammad Abidin. Tahniah buat Adam dan rakan-rakan, semoga semakin berjaya selepas ini.